们有能力帮人，就是证明我们身体健康，还有能力工作啊。这样你要给人家帮，就是你有病痛还是经济有困难，才要人家来帮你吗？要想到我可以帮人，不要想到人家来帮我们。你不是不当这个，什么不当这个？Cuba belajar beri. Hati you punya, Tuhan mesti bagi you lebih untuk tolong orang lain. Apa sayang? Sengkau dan na ke tua chang lo. Hayo na cia wei yo. Makan ni dengan makan apa? Nasi. Nasi ni ada. Sayur tak ada.助学金的因缘让慈济志工得以走进印尼家庭，深入了解，给予所需要的帮助。我们感觉到他很穷，很需要，因为我在助学金里面有看过一个单亲妈妈带着四五个孩子，家里是零家计，完全都没有了。你们觉得助学金跑去哪里？等下关机，等阿的某某喊多弄阿娃，很多 scholar， 比如说，你卡西多嘛多，让什么老板，一度累嘛那不给。saya bayar di rumah sewa di pos。瓦利只是众多印尼家庭的一个写照，因为负债累累，即便领了慈济助学金，却还是无法偿还两名孩子的教育学杂费。这个家庭虽然是一个单亲家庭，不过妈妈都有正常的稳定收入咯，政府的补助大约有整千块嘛，他只是之前一直要找新的地方搬家，所以费用会比较多，所以我们是提议一次过补助就好，把他所欠的学费处理掉，和校服的各方面咯，其他的就不需要了。马来西亚是由巫裔、华裔、印裔三大族群组成，在约3200万人口当中，印裔只占了7%，其中又以淡米尔人为主要族群。在19世纪末、20世纪初，来自南印度的淡米尔人以契约劳工的方式被引入马来西亚，主要从事种植业和建筑业。由于受教育不高，大多数淡米尔人靠体力劳动讨生计。1980年代开始，大马半岛中南部发展迅速，许多大型种植园转为住宅或工商业区。这些缺乏知识、技能、资本、组织的印尼劳工便大量流入城镇，从事非技能性的体力劳动。他们散居各地，大约20%属于中等阶层，仅有18%是专业人士。This area mostly are not a well income group. They work in the shops, work in restaurants, cleaner. Okay, they work in fruit shops, lorry drivers, guard. These are the problem. The people not good in studies, they drop out, they don't go to secondary school. We have no professionals here. So they depend on the government, depends on the NGOs, depends on the political party, donors.马来西亚提供11年中小学免费教育，但是家长还是需要承担孩子学习上的基本开销。Grammar school students, they want to buy extra workbook, exercise book, you know, all now very expensive. For that also we need money. They buy extra books like buku rujukan. They kind of force you all for this. Yeah, for this. How much you can for this? How many you can for this? 作业簿、文具、写字本、补习费、运动服、校服和团体制服，一名孩子的就学费用平均一年也要200至400令吉。2003年，慈济巴都巴辖联络处设立新芽助学金，帮助有需要的在籍中小学生家庭。2012年，在深入印尼小学
了解他们的需求。2009年到2010年的时候，我们去参与了马来西亚分会的一个会务报告的时候，有提到说要走入其他的马来社区或者是印度社区的学校哈，去做更深入的去帮助他们。如果在助学金的一次性帮助过后，看到他的生活还是需要慈济长期补助的话，我们还可以把它转为我们慈济的照顾户，去加深或提升他们的生活，让他们的孩子可以好好受教育。这个是我们一直在想要去帮助印度同胞的这个目标跟方向。那今年我们在开会的时候也跟师兄师姐讲说，今年表格我们会多一点。通过每年助学金说明会，校方与慈济达成共识，让彼此作业程序更加顺利。我如果是交给校方的话，校方是会直接在他的杂费上这个扣除了。现在里面是老师跟家长嘛，那一般上我们慈济都是专款专用。慈济志工将表格发给巴都巴辖58所中小学，通过校方审核评估，再将表格整理交给慈济。发出去的555三条五，然后回来多少？445。多少个学生申请？印度学生？我们有批出64分给印裔的孩子咯，不管是小学或者是国中啦，所以全部加起来大概有64分的那个受惠者。新芽助学金的受惠者，中学生可获400令吉，小学生可获300令吉。这笔款项不仅减轻家长们在孩子新学年的经济负担，更希望让孩子安心就学。拉丽塔是通过助学金而被评估再转介为长期寄住关怀的个案。志工家访那段时间，一家大小靠剥洋葱和削姜赚取微薄的工资，钱还可以。我姐姐其实有生病哦，这样子哦。是餐馆给你们发的哈，每个月有还是这样？每天有，一天可以做到10包这样子啊，10包、20包大包啊。一包几斤肉？这个啊？嗯。一包15斤肉。15斤肉，20包这样啊？嗯。这样一天是300斤肉啊？天气好的时候，拉丽塔的母亲会炒印度马豆，让孩子去兜售，赚取一些伙食费。小小的保温桶只装了23包马豆，出门前祈个福，希望顺利完成任务。年仅14岁的三米尼靠阿姨或姨丈接送，这两多年的摩托车是家里唯一的交通工具。5块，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 
很那个谁，那个江猫。虽然多次被拒绝，沙米尼还是跑了11间小食店，把马豆售完。Bila orang kata tak nak beli, you rasa macam mana? Sakit. Sakit hati ya. Biasa jual habis tak? Satu hari sudah habis, satu hari tak habis. 他们积极生活，努力让家人温饱。无论有没有售完，为了生活，卖马豆的工作一样会继续。人生之苦，莫过于病苦。36岁的拉丽塔是家里唯一的经济支柱。2年前罹患红斑性狼疮，全身皮肤干燥皲裂，四肢剧痛无力，无法工作。先生离家，经济陷困，不得已把小儿送亲戚抚养。一家四口只能依靠母亲和弟妹照顾，由于无法承担母亲的责任，拉丽塔深感愧疚。有别色不吹，狼送到了不溜到那才不顾。哎，别骂他，妈娘多弄他呀，所以。Satu hari saya tak makan ubat. Saya tak boleh bangun duduk, semua tak boleh bikin. Saya tangan semua ini masih tak ada kuatnya. Tapi tahun ni kalau dapat duit, saya memang senang hati lah. Boleh beli baju untuk anak, bayar buku. 慈济批给一份助学金，解决了拉丽塔的困境。但是红斑性狼疮造成身体虚弱，皮肤溃烂，才是他痛苦的根源。他们把我拿的这个，这才没马蹄了，没白色马蹄，马甲没撒开，手把上怎么撒开？手都把上怎么撒开的？马上我来到，看过他，他马上 hospital， 没马他不来走。Semua luka-luka keluar nana. Doktor pun tak mahu pegang dia masa saya datang tengok dia. Masa saya mari tengok, dia mahu pergi toilet pun tak boleh. Dia dekat tilam saja tau, kencing ke. Dia sendiri tak tahu dia mahu kencing, dia mahu balap. Dia dalam tilam saja. Lepas kita yang tolong dia buat itu semua. Tapi sendiri ni ya, Baran nak jaga. Ya. Nak jaga Baran. Ha. Ini semua bengkak.贫病交加的拉丽塔让志工非常不舍，定期探访期间送上台湾净师金色师傅制作的净罩和净露以示祝福。他的那个肥皂里面没有化学产品，所以我们想说试用一下，他用一阵子看看会比较好一些。经过3个月的陪伴与治疗，拉丽塔的病情显著改善。肥很多，进入真的是他又好掉了。他第一次碰不到，大约几分钟，不可以玩的都马上可以把他治得上高。好，我他们家里有那个关的楼上的，他不可以这样子玩的，他都可以做到。赢得拉丽塔阳光般的笑容，是志工始料不及却深感安慰的事。同样是助学金受惠者，马吉士一家有着一份受助助人的精神。助学金发放当天，马吉士和二儿子拿着爱心竹筒回娘家，这是3个月内发的愿。Hari itu dia hantar tabung ini ya, saya hati ingat ini penuh mau mesti mau kasih klub ini. Betul-betul hari ini saya masa betul-betul dia genap penuh. Saya punya hati pun penuh. Sudah kosong tak boleh kosong mesti mau isi, saya sudah isi 50%. 这份爱心循环源自5毛钱竹筒续月的传承。First time saya dulu tak tahu, saya taruh untuk saya sendiri pakai.Lepas datang sini yang dia tunjuk 50% satu hari simpan untuk orang lain. Dari sampai hari itu sampai sekarang saya simpan. Lin 了助学金，也领了竹筒，尽一份力，延续这份善行。Hari-hari saya buat apa? Masukkan duit, save money kan? Kita guna money ini untuk
derma ke orang lain. Morning 6:30, 马吉斯的三名孩子已经自动自发准备好上学。每逢星期一，小儿子赛古马必将一令吉投入磁剂铺满，才乘坐校车上学。另外两名读中学的儿子则徒步往返学校。从母亲手上拿到的糕点是唯一维持早上的能量来源。So tambang satu hari jika ambil van enam kurang 35. 一公里的路程花了十分钟，却能省下每月70令吉的交通费。Sudah berapa lama ya jalan kaki? Apa form dari form mana? Jadi 5 tahun saya. Oh, you 5 tahun ah? Ya, yeah, 4 tahun. So you kurus sikit lah. Hai, 孩子们抵达学校，正是八度准备上班的时候。一如往常，出发前他总会逗一逗看顾的婴儿，喂鸟。才出发到码头工作。由于受教育不高，在报考吊车执照时，八度因为不识字而被取笑和刁难。Lu keluar ada nangis tau. Saya datang mau ambil lesen kereta. Kenapa dia boleh tanya pasal Malaysia?但为了生活，只好委屈自己，重考了3次才成功。Tauke pun cakap kalau boleh ambil lesen lah, boleh ambil lesen lah. Sekarang ada lebih sikit lah. Tapi dulu belum ambil lesen lah, baru gaji 1,200, 1,500. 马吉斯的四名孩子还在就学，一家七口生活拮据。仰赖全职妈妈马吉斯精打细算的用度。2 minggu sekali saja pergi pasar. 1 minggu makan buat bayi-bayi punya makan, 1 minggu makan apa yang ada saja. Cincai-cincai, telur, kambing. 趁着婴儿沉睡的当儿，马吉斯母女俩一起准备午餐。Tania, boleh ke? Membuat kerja sekolah.Saya mau ajar, dia kena tolong saya lah. Kalau tak ada, tak cukup masa lah. Warna putih punya. Mari ya, you orang tak makan. Ini semua saya tanam punya. Cuban. Yang ini masak apa? Kari. Itu sayur. Itu sayur kawan saya kasih. Dia punya suami kerja pasar kan? Ha, dia kasih. Macam ni lah, dapat, kita dapat tolong.Kalau tak ada saya mau pakai duit beli mah. Saya belum kahwin saya sudah cakap sama dia. Kalau susah macam mana you kasih punya saya boleh counting macam mana untuk urus punya saya boleh jimat boleh counting. Saya campur kunyit dengan chili powder only. Ini. Nanti kari pedas sikit kan masak cair-cair. Kalau tak mau makan masak pekat dah mau pakai kari powder banyak. Macam ni jimat sikit lah. Pena-pena? Satu bungkus berapa? RM1.70. Kalau dekat luar RM2. Ini saya dapat murah kan? Saya pun kasih murah sikit. Bagi lebih lah. Kalau macam ni dapat. Ini saya ambil. Ini saya masuk.Inilah. Itu apa? Itu tolong orang punya.
tolong siapa? Siapa kalau orang susah minta punya kasih. 一心助人的马吉斯也有遇到困境的时候。Cukup tak macam ni? Kadang-kadang tak ada, memang tak ada cukup punya kadang-kadang. Konting-konting saja. Ini pun utang juga. Semua utang juga. Tak apalah, sikit-sikit boleh bayar. Setiap bulan bayar kan senang. Ingat bulan-bulan mau bayar, tapi bulan-bulan mau bayar macam nanti anak cakap mau pakai uang. Mana penting saya cakap, tak apalah, bagi dulu sekolah, ambil pergi dulu. Ini punya nak sediakan, nak ada lah, bisa lah. 窄小的房屋，简单的家具，即使面对入不敷出的窘境，也没有影响家人的善念善行。You tahu orang lain susah, you kasih. Cuba belajar beri, jangan terima. Berapa you boleh, you hari ini you satu ringgit, besok itu hati you mulia. Hari ini you tolong satu ringgit, besok Tuhan mesti bagi you lebih untuk tolong orang lain.自从2013年开始助学金发放，听了竹筒岁月小钱行大善的故事，马吉斯开始将家里的铺满改为助人的铺满，另外还增加了一个储蓄孩子教育费的铺满。Saya dulu ini saya simpan kan, dapat 1,000 saya pergi beli emas. Lepas tu saya apa-apa susah, emas kasih gadai. So dulu tabung untuk keluarga saja. Lepas pergi suci, baru saya tabung untuk orang lain. Saya pun fikir kadang-kadang orang kita mau bagi ya. Saya ada duit, tapi sampai sekarang kalau kebajikan jalan ya, mesti saya bagi RM2. Saya tidur pun ini kasih bagi. 有了多次的经验，他已经可以估计数额在100令吉左右。为了方便他人，马吉斯会将零钱换成纸币再捐出。Berapa kali sudah? 100 bulan ke 2 bulan sekali gitu lah. Bila ada, bila ada dia bawa lah tu. Dia tahu itu buat apa? Dia bagi donasi pun. 也许我们助人的信念和方法会有所不同，但是善心善行的生命价值不会因为贫富而有落差。谢谢你，谢谢了。